Ibu bakar jin harmoni, ibu sekarang gua cini dapat bagai. Jin dapat nama mukti rena bagai. Jin nahar mukti jen election fakir jadi lagi kamu ya. Jin nahar mukti greater tiapalai. Greater tiapalai tu gua esok mesti samu kray thamai. Jin official je bar zabok thamani. Awan ibu mesti samu kray ne. Lagi leun jin dapat ne je kisah mesti sabda thamani. Mana mesti sabai. Hansa kray jin khabok sab handa. Ya bok sab bus agui. Jin ibu bakar imam nukmani jin dapat ne bagai. Jin mukti rena bagai. Awan jin mili mukti. Tapi kasih Abu buka kerja di sini nama ni memang cinta fana bagi kamu main di sini awak tangan himalay, allin atau buka kerana kamu kahai nai cinta fana bagi, tapi jeng bini senkrang jeng barza bokser kan, tapi buka kerja di sini memang kamu cerai.